Nah anak-anak, kali ini kita kembali belajar akidah akhlak, yaitu pelajaran yang ke-11, akhlak tercela 2. Sebelum belajar, mari kita baca doa dulu bersama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Akhlak tercela 2. Allah Subhanahu wa ta'ala membenci anak yang berakhlak tercela. Anak yang berakhlak tercela juga dibenci teman di sekitarnya. Berakhlak tercela merugikan diri sendiri dan orang di sekitarnya. Setan suka menggoda manusia agar berakhlak tercela, seperti malas beribadah, belajar, dan berbuat kebaikan. Menyontek pekerjaan teman termasuk akhlak tercela. Berdoalah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala agar dilindungi dari godaan syaitan yang terkutuk. Salah satu sifat tercela adalah malas. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam orang yang tidak pernah malas. Sejak kecil beliau rajin mengembala kambing. Setelah dewasa beliau membantu pamannya. Beliau rajin berdagang. Karena rajin dan jujur, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mendapat kepercayaan dari Siti Khadijah untuk memperdagangkan barang-barangnya. Sejak usia remaja, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mempunyai semangat yang tinggi. Beliau tidak pernah malas dan berputus asa. Jika gagal, beliau segera bangkit dan berusaha lebih keras lagi. Sebagai anak Islam, contohlah diri Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Kalian tidak boleh bermalas-malasan. Hindarilah sifat malas. Pelajarilah kisah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pada masa remaja. A. Menghindari sifat malas. Pada zaman jahiliyah, Nabi Muhammad masih belia. Beliau tidak terpengaruh dengan kebiasaan orang Arab. Beliau tidak pernah melakukan perbuatan tercela. Sifat beliau yang cerdas dan budi pekerti yang luhur, serta kejujuran tampak sejak kecil. Beliau mendapat sebutan penduduk Mekah dengan Al-Amin. Al-Amin artinya yang dapat dipercaya. Ketika Nabi Muhammad SAW berusia 12 tahun, beliau ikut paman Abu Thalib berdagang. Beliau berdagang ke wilayah Syam. Abu Thalib melihat kecerdasan dan kejujuran serta kesungguhan pada diri beliau. Abu Thalib yakin Nabi Muhammad dapat membantu usaha dagangnya. Sejak muda Nabi Muhammad mengembala kambing. Nabi Muhammad sangat rajin dan tekun. Beliau tidak pernah malas. Beliau bertanggung jawab mengawasi dan menjaga kambing-kambingnya agar tidak ada yang hilang. Karena sifat beliau yang tidak pernah malas, orang-orang senang mengembalakan kambing-kambingnya kepada beliau. Nabi Muhammad termasuk pemuda yang rajin. Beliau menghindari sifat malas. Beliau bergabung bersama pamannya di medan perang. Awalnya beliau hanya mengambilkan panah untuk pamannya. Selanjutnya Nabi Muhammad berani terjun di medan perang. Ketika berusia 25 tahun, Nabi Muhammad terkenal sebagai pemuda yang jujur dan rajin. Beliau mendapat kepercayaan dari Siti Khadijah. Siti Khadijah adalah seorang janda yang kaya di Mekah. Nabi Muhammad membawa dagangan Siti Khadijah ke wilayah Syam. Beliau berangkat ke Syam bersama Maisorah, seorang pembantu Siti Khadijah. Nabi Muhammad bertanggung jawab dalam melaksanakan tugas. Beliau bersungguh-sungguh dan jujur dalam berdagang. Beliau mendapat untung yang besar. Dagangan Nabi Muhammad habis terjual. Siti Khadijah menyukai kejujuran dan kesungguhan Nabi Muhammad dalam berdagang. Kemudian B. Malas. Anak yang malas akan merugikan diri sendiri. Siswa yang malas belajar akan menjadi bodoh. Akhirnya tidak naik kelas. Anak yang malas beribadah, dosanya akan bertambah. Akhirnya masuk neraka. Anak yang malas biasanya tidak mempunyai kemauan untuk berusaha, tetapi ia mempunyai cita-cita yang tinggi. Misalnya ia ingin mendapatkan nilai yang bagus, naik kelas dan cita-citanya tercapai. Petani yang malas tanamannya tidak subur, akhirnya tidak dapat panen. Orang yang malas bekerja hidupnya akan melarat. Pedagang yang malas dagangannya tidak laku dan akhirnya bangkrut. Sifat malas merupakan perbuatan tercela. Agama Islam mengajarkan kepada umatnya supaya sungguh-sungguh dalam belajar dan melarang bersikap malas. Janganlah menjadi pemalas. Jadilah orang yang rajin dan giat dalam segala hal. Cita-cita kalian akan tercapai jika berusaha dan rajin belajar. Berdoalah kepada Allah supaya dijauhkan dari sifat lemah dan malas. Allahumma inni a'udzubika minal ajzi wal kasal. Rawahu Ahmad. Ya Allah, sesungguhnya aku berlindung kepadamu dari sifat lemah dan malas. Hadis riwayat Ahmad. Mahfuzat. Asyarafu bil adabi la bin nasabi.
Kemuliaan itu karena kebaikan budi pekerti, bukan keturunan.